Penyerang pasukan kebangsaan Malaysia, Sawafi Rasid banyak dibincangkan oleh peminat bola sepak tempatan terutama Boboto Persib Bandung. Ini kerana penyerang yang dipinjamkan oleh Johor Darul Ta'zim, Jdt, FC kepada Kelab Thailand, Ratchaburi menjadi bahan kabar angin buat Persib Bandung. Jadi apakah peluang Sawafi Rasid menyertai Persib? Beberapa media Malaysia baru-baru ini menyebut potensi Sawafi Rasid bermain di Indonesia, tetapi kelab-kelab tempatan di negara jiran itu dianggap lebih cenderung menandatanganinya. Persib sendiri berpotensi membawa masuk pemain asing baru jika peraturan kuota pemain import ditukar atau dinaikkan kepada 5 tambah 1, AFC.